Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala Britishland. Ingatkan benda-benda berkaitan dengan 24 hours surveillance, pemantauan berterusan, ada kereta tunggu dekat tepi untuk pantau pergerakan kita, tergolan te kita telah di-tap, wiretapping telefon sebagainya. Benda-benda ini biasanya kita tengok dekat filem-filem Hollywood ataupun at least dekat Korea Utara. Tengok-tengok dekat Malaysia pun benda ini sedang dilaksanakan pun sekarang. Ai hey. Apa nak jadi negara kita ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Apa nak jadi dengan kerajaan perpaduan madani ini? Dah teruk sangat ke paranoia korang masalahnya sampai kita rasa macam terperangkap dalam bumi bertuah ini sendiri. Eh entahlah apa cerita lah korang ni kan. Kita intro dulu. la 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 la. la, la. <laughs> cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ketika saya sedang menantikan update terkini dari mahkamah berhubung dengan perbicaraan Yusuf Roda yang telah masuk hari keempat pada hari ini which is adalah update yang terbaru masuk. Tetapi tengok-tengok saya telah terjumpa satu status yang sangat-sangat terkejutlah bagi saya kan yang telah ditulis oleh Menteri Besar Terengganu iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Syamsri Mokhtar di mana bentuk pentingnya status ini sampai saya rasa saya tak boleh nak tunggu untuk ulas perkara ini saya kena ulas benda ini sekarang juga. Iaitulah bila Dr. Sam telah mendakwa beliau telah detect sebagai TCO dalam sistem kawalan sempadan negara kita ini. Sebelum kita pergi berlanjut tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa benda ni TCO tu? TCO ni nama penuhnya ialah Travel Control Office ataupun Travel Control Orders. Di mana TCO ni secara asasnya merupakan satu sistem penandaan yang dibuat ke atas mana-mana individu ataupun pihak yang dianggap oleh pihak berkuasa sebagai berisiko walaupun mereka ini mungkin tak pernah berjenayah mungkin tidak ada apa-apa kesalahan yang terkait jenayah bukannya dalam bentuk parol ke apa-apa ke tetapi bila mereka ini dianggap sebagai berisiko oleh pihak-pihak tertentu dalam kes ini kerajaan maka mereka ini ditek sebagai TCO jadi apa jadi bila seseorang ditek dengan TCO? mudah saja. Kehidupan anda akan dipantau 24 jam kiri kanan depan belakang atas bawah kiranya walaupun anda kentut pun orang yang pantau anda itu akan tahu yang anda ini kentut. Masa inilah anda akan tahu di mana kalau anda pergi ke mana mana akan ada orang yang follow anda sama ada oleh kenderaan ataupun atas jalan kaki ataupun apa-apa. Kira ada mana-mana pegawai yang anda tak kenal yang anda pun tak tahu tengah tengok memang dia orang follow anda. Dan juga dengan TCO ini, perbualan anda akan diintip oleh pihak-pihak tertentu dan kes ini mungkin pihak berkuasa. Telefon anda akan di wiretap dan apa saja yang anda bualkan dengan sesiapa pastinya akan diketahui oleh pihak ketiga. Begitu juga dengan pergerakan luar sempadan. Ah ha, Ini paling penting. Kalaulah anda ini jenis kaki travel, contoh macam saya kan kaki travel, nak pergi luar negara ke apa-apa ke, pastinya anda akan ditahan oleh pihak berkuasa dekat lapangan terbang, dibawa ke tepi dan akan disual siasat dengan panjang lebar serta panggilan-panggilan tertentu akan dibuat ke mana-mana special branch untuk dapatkan clearance sama ada anda ini boleh keluar ataupun tidak dan benda-benda inilah tuan-tuan dan puan-puan yang telah dikongsikan oleh Dr. Sam dalam perkongsian beliau dekat Facebook pada hari ini di mana beliau telah menyatakan bahawa beliau telah di-debel dan juga ditandai sebagai TCO dan sistem keselamatan kawalan sempadan kita oleh satu pihak special branch cawangan khusus seolah-olahnya Dr. Sam kata beliau ini seorang penjenayah berbahaya ataupun dikaitkan dengan satu sindiket ataupun dianggap sebagai satu gangster ataupun persona non grata. Personal negara ni pula ialah insan yang tidak dikehendaki yang memang kita tak nak langsung duduk ke negara kita ini. Kiranya macam orang yang terbuang lah saya ceritakan. Orang yang memang kita tak nak ada ke negara kita ni lah. Basically-nya, Dr. Sam ini dianggap seolah-olahnya begitu. Dan Dr. Sam kata, hasil dari tagging ini, tagging TCO ini, beliau acap kali ditahan dan juga dibawa ke tepi basicallynya ketika beliau nak keluar daripada negara kita ini ke atau even pergi ke Sabah Sarawak beliau pastinya akan ditahan oleh pihak-pihak tertentu, dibawa ke tepi dan satu panggilan telefon akan dibuat ke mana-mana special branch yang tertentu itu untuk orang kata apa, dibenarkan keluar daripada kawalan sepadan. Dan ingat eh, walaupun pergi Sabah Sarawak pun, Dr. Sam kata beliau kena macam itu juga, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Basically-nya, status TCO ini, kata Dr. Sam, membolehkan segala pergerakan, komunikasi dan juga interaksi seseorang itu dipantau secara menyeluruh. Sebab itu saya katakan tadi, tuan-tuan sekalian, bila anda ini detect sebagai TCO, anda kentut pun orang yang follow anda itu akan tahu. Belum cerita anda berinteraksi dengan siapa. Anda keluar pergi ke laman empat tu. Anda keluar pergi ke taman, anda jumpa orang, orang itu akan patok. Okey, siapa yang borak dengan mamat sekarang ni kan? Anda pergi ke kedai, anda makan, tengok-tengok ada orang duduk kat anda, orang tu akan patok. Oh, siapa sekarang dengan kau ni masalahnya? So itulah kata Dr. Sam, setiap inci pergerakan kita akan dipantau dan komunikasi kita juga akan dipantau sama oleh pihak cawangan khas ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So, TCO ni kan nampak macam intrusif kepada kita punya privacy. Tetapi kenapa dilaksanakan juga? Baik, sekarang ini TCO memang wujud kat Malaysia ataupun mana-mana negara pun. Sebab yelah TCO ini biasa digunakan oleh pihak berkuasa untuk pantau person of interest. Kadang-kadang orang ni macam saya katakan tadi, mungkin penjenayah. Ke apa-apa ke. Contoh, katalah Jolo balik Malaysia. Kan? Ataupun uh, untuk menyenangkan hati anak apa-apa, Muhyiddin Miasi benda menantu tu kan, balik Malaysia. So, mereka ini akan dianggap macam person of interest. Mereka ini akan detect sebagai TCO. Sebab mereka ini berisiko untuk hilang lagi. Jadi segala perbualan mereka, percakapan mereka akan dipantau. So benda ini kalau kita ikutkan dari segi konsep yang sebenarnya, ianya agak okey dan patut dilaksanakan juga atas alasan untuk memastikan keselamatan negara dan juga untuk kestabilan politik. Tetapi kata Dr. Sam, realitinya benda-benda seperti ini sering kali digunakan sebagai alat politik dan cara mudah untuk mengumpul maklumat politik pihak-pihak lawan sebagai usaha untuk mengawal dan juga menekan suara tertentu. So sekarang ini kata Dr. Sam, mana-mana saja dia pergi sekarang ini pastinya dia memang tahu dia tidak lagi bebas seperti mana dahulu, pastinya akan ada pihak yang memantau pergerakan beliau. Dan kata Dr. Sam macam mana beliau tahu, benda ni tak payah nak ada rocket science pun. Tak payah nak ada PhD pun, kita boleh bajet dah. Ada kereta yang jenis-jenis tertentu, -jenis orang berpakaian yang agak tertentu, pergerakan yang tertentu sebagainya. Kira-kira dia dapat baca lah saya cerita. Lagipun of course lah, orang seperti Dr. Sam ini pastinya ada penguang keselamatan. Dan penguang keselamatan ini rata-ratanya bekas anggota penguat rasa juga. Sama so, ada bekas polis ke, bekas tentera ke, bekas apa-apalah kan. Jadi mereka pun ada pengalaman tentang perkara-perkara ini. Jadi mereka sudah pastilah tip off Dr. Sam berkenaan dengan eh doktor, so sekarang ini ada orang tengah follow you sebagainya kan. Tetapi lah Dr. Sam bukannya buat salah pun. Beliau ialah Menteri Besar Terengganu. So takkanlah Menteri Besar Terengganu kau nak pantau macam pi kalimutu. Itu ha, tu masalah je kan. Dan yang paling menyedihkan tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian, Dr Sam dengan yakin dan percaya mengatakan bahawa panggilan telefon beliau juga dipintas. Kiranya kalau sekarang saya nak call Dr Sam contohnya kan, saya nak hubungi Dr Sam, so sekarang saya ambil telefon saya katakan saya call Dr Sam sekarang ini, apa yang saya bualkan dengan Dr Sam pastinya akan dipantau oleh pihak di seberang sana. Siapa yang pantau? Ke manakah perbualan kami itu akan pergi untuk dianalisa? Saya pun tidak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, So, soalan yang paling besar nak kita tanyakan kat sini. Kenapa sampai macam tu sekali sebenarnya? Apa dah jadi dengan negara kita? Takkan paranoia pihak-pihak tertentu dan kerajaan dengan Dr. Sam menyebabkan mereka mengambil tindakan sedemikian? Benda inilah persoalan yang perlu dijawab tuan-tuan dan sekalian. Dan setakat sebab video ini pada lebih kurang jam 6.25 petang, belum ada apa-apa kenyataan yang keluar dari Kementerian Dalam Negeri. Kenapa KDN? Sebab benda-benda berkaitan dengan surveillance seperti ini sebagainya, immigration ke polis ke apa-apa kan? Ini semua melibatkan KDN. Bukan melibatkan Fahim Fadil. Tidak melibatkan Ngakomeng. Tidak melibatkan Masabu. Ianya melibatkan Saifuddin Nasution, Ismail selaku Menteri Dalam Negeri. Dan sampai sekarang belum ada apa-apa kenyataan. -apa tak tahulah kalau malam kerang keluar kenyataan. Kalau ada, kita akan ulas kenyataan itu pada besok. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah. Kata Dr. Sam, kenapa benda ini terjadi? Beliau beranggapan bahawa benda ini berlaku kerana untuk meredakan paranoia segelintir pihak-pihak yang tertentu yang basically tak ada keperluan pun untuk merasakan tak stabil ataupun terancam. Dan saya setuju dengan kenyataan Dr. Sam. Dalam banyak-banyak pimpinan perikatan nasional tu utamanya menteri besar-menteri besar dalam negeri SG4 kan beliau lah antara yang tidak berkonfrontasi dengan Perdana Menteri bukan macam Sanusi Sanusi ya cik gaduh 24 jam tetapi macam Dr. Sam kita semua tahu yang blog ini baik dengan Datuk Sri Ibrahim menghormati Perdana menteri sampai ada suara-suara sumbang dalam PAS yang kata Dr. Sam ini merupakan orang Anwar dalam PAS. Ada yang cakap macam tu tau. Tetapi orang seperti ini pula yang dipantau bagai nak gila oleh pihak-pihak tertentu dalam cawangan khusus tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kata Dr. Sam, benda ini sebenarnya berbahaya sebab ianya boleh disalahgunakan pada masa akan datang. Sekarang ini kata Dr. Sam, selain beliau, dimaklumkan ada seorang lagi tokoh utama pembangkang yang dikatakan dikenakan tagging yang sama. Dan kata Dr. Sam lagi, tuan-tuan dan puan-puan, tidak mustahil. Sekiranya kalau benda ini biarkan berleluasa, pastinya instrumen yang sama ini akan dikenakan, akan digunakan ke atas mana-mana pihak. Tidak kira lah NGO ataupun orang-orang NGI ataupun orang awam seperti saya ataupun mana-mana pihak individu yang sama ini bebas mungkin kami juga akan kena, mungkin kita semua akan kena tuan-tuan dan ustaz sekiranya kalau ada pihak tertentu dan kerajaan merasakan bahawa kita ini merupakan ancaman kepada mereka dan mereka tidak senang dengan kritikan-kritikan yang dilemparkan kepada kerajaan. Tidaklah saya kata, oh Papa bilik katalah dia kritisi. Oh tak, saya tak kritisi oh, saya rasa. Tak ada siapa pun follow saya masalahnya kan. Siapalah saya. Nak bertanding PRU pun saya tak nak masalahnya kan. Korang bagilah aku berapa pun, aku tak nak bertanding bila raya masalahnya. Tetapi itulah Bak kata Dr. Sam, benda ini tidak mustahil akan berlaku sekiranya kalau dibiarkan belum Jadi kata Dr. Sam, insya Allah pada sidang parlimen yang akan datang, beliau dan juga rakan-rakan parlimen dan perikatan nasional akan membawa tentang salah guna TCO ini dalam Dewan Rakyat. Kenapa? Kerana ini telah melanggar hak privasi dan juga hak peribadi mana-mana pihak rakyat Malaysia yang sepatutnya dilindungi oleh artikel-artikel tertentu -artikel seperti artikel 10 menjamin kebebasan suara dan sebagainya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kata Dr Sam negara ini tidak akan maju sekiranya suara yang berbeza terus dibungkam terus ditekan dan juga kuasa yang ada pada kerajaan digunakan untuk menakut-nakutkan serta mengintimidasikan rakyat dan sudah tiba masanya tuan-tuan sekalian kata Dr Sam kita membina budaya politik yang orang kata apa lebih matang lebih terbuka dan juga lebih sejahtera di mana perbezaan pandangan tidak dianggap sebagai satu ancaman sebaliknya asas kepada demokrasi yang sihat dan juga aktif. Tetapi sehingga kini kita dah tahulah berdasarkan kepada pendedahan oleh Dr. Sam beliau sekarang ini sudah ditek sebagai TCO pergerakan beliau telah dipantau nak keluar dari sempadan negara kita ini pun beliau ditanya macam-macam dan sebagainya dan benda ini memang sangat-sangat malang. Seperti mana yang saya sebutkan pada awal video tadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, benda-benda macam ni biasanya kita tengok dalam drama Hollywood saja, dalam filem Hollywood kan nampak ada kereta pakai tu berjalan pantau sana pantau sini wire tapping telefon dengan perbualan kan kita biasa dengar dalam filem saja, ataupun sekurang-kurangnya macam dekat Korea Utara tetapi sekarang ini negara kita pula ada benda seperti ini dan benda ini memang sangat-sangat pelik dan tidak sewajarnya berlaku tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah ada anak-anak papa yang mempertikaikan. Kenapa Dr. Sam tiba-tiba keluarkan hal ini ketika menjelang PRK air kuning? Yang itu saya tak tahu. Mungkin Dr. Sam sekian lama dah hadapan benda ini dan mungkin kali ini beliau kena teruk ataupun dah kantoi ke apa-apa ke sebagai contohnya orang yang pantau beliau itu maka beliau pun mengulangkan kenyataan ini sebagai satu pemberitahuan kepada kita betapa kita ini sebenarnya tak bebas mana pun. Katalah dia orang ini mengamalkan kebebasan bersuara. Sebenarnya, hakikatnya kita ini tak bebas mana pun masalahnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi satu persoalan besar. Kenapa kerajaan buat macam tu? Jawapannya, sebab boleh bang. Kerajaan ikan kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa saja termasuklah untuk pantau mana-mana pihak yang bermasalah bagi kerajaan yang kerajaan rasa macam oh we cannot let these people go freely. Ha, dah macam hydra dah kerajaan kita ni kan. Pantau dan eradicate siapa-siapa saja yang berpotensi untuk mendatangkan masalah kepada hydra pada masa akan datang. Betul tak Saidamzan? Kau tengok tak cerita Captain America Winter Soldier? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus. Merek.